Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau ada sesiapa yang dah join live session ni, boleh komen sikit jelas ke tidak suara saya, dan sudi-sudikan share atau like video ni supaya bila kita share dan like tu akan lagi ramai lagi yang boleh dapat tengok sebenarnya. So siapa-siapa yang dah masuk live video ni, tolong untuk komen sama ada jelas atau tidak suara saya. Saya berada dekat luar, so tak pasti jelas ke tak suara tu. And tolong sharekan. Manalah tahu kan bila kita share tu, kawan-kawan kita yang scroll kita punya page tu akan nampak video ni dan mungkin menepati apa yang sedang ilmu yang sedang mereka cari. So hari ni kita nak cerita pasal jaga makan. Untuk orang-orang yang mengalami anxiety, okay, kita cerita pasal nak jaga makan petang ni. So sharekan dulu. And komen kalau jelas, clear suara saya. Komen clear. Okay, saya mulakan lah sebab nanti kalau kadang-kadang bila lama sangat nak tunggu yang lain-lain masuk, video ni akan jadi panjang nanti. Lebih kepada nak menunggu je orang masuk. Tu yang kadang-kadang saya sebenarnya malas nak tunggu viewers kan. Kadang-kadang tu rasa macam bila saya rasa ada benda yang saya nak share, saya just share je. Kadang bila tunggu view nak masuk tu, nanti kesian nanti orang-orang yang baru nak tengok live video tu, dia 10 minit dia nak kena tunggu, tak ada apa-apa information masa untuk awal punya tu. So tak apalah, kita kongsikan terus. Okay. So untuk petang ni saya cuba nak cover balik topik yang saya pernah nak cover sebelum ni, tapi ada masalah teknikal waktu tu. Lebih kurang dalam 16 hari Oktober, 16 Oktober saya berada di luar, di kawasan luar daerah kan, kawasan Pontian. Jadi masa tu ada waktu sedikit, saya cuba untuk nak sharekan lah tips macam mana nak jaga makan. Tapi saya tak perasan yang masa saya tengah live video tu, rupanya waktu tu coverage tak berapa elok. Jadi saya punya video tu terputus-putus, dan so ada yang important parts yang dah tak dengar masa tu. So macam rugilah live video tu kan. So saya rasa macam perlu untuk cover semula topik tu. Okay, topik jaga makan tu. Okay, so mana-mana yang dah masuk tu, bantu saya clear tak suara saya ni. Saya dekat duduk kat tepi rumah, kat luar rumah ni, jadi tak pasti dengar ke tak. Okay, so petang ni kita nak cerita pasal jaga makan. Sebab baru-baru ni saya ada post dekat dalam page saya. Saya kata lebih baik kita apa yang saya kata tulis saya kata lebih baik kita penat makan makanan sihat daripada kita penat bercakap pasal sakit je. Sebab saya faham dekat luar sana ramai yang sebenarnya yang nak sihat, dia nak sihat, tapi dia cuba untuk nak jaga makan. Tapi bila nak jaga makan tu, dia rasa macam penatnya. Makanan tu tak macam orang lain. Orang lain boleh makan sedap-sedap, kenapa dia tak boleh makan sedap-sedap kan? So dia rasa macam penat lah nak jaga makan tu. Rupanya nak jaga makan tu susah sebab orang lain boleh je makan apa-apa pun nak makan, pergi kat kedai-kedai viral, kafe-kafe viral boleh makan. Tapi bila kita yang dikatakan sakit ni, kena kawal makan, kena jaga makan, so rasa macam penat nak jaga makan tu. Jadi dekat situlah terpanggilnya untuk saya masa tu postkan postkan motivation punya quotes tu. Okay, lebih baik kita ni sebenarnya penat jaga makan. Lebih baik kita penat makan makanan yang sihat daripada kita penat hari-hari bercakap pasal sakit. Sebab suara clear, cuma perlahan je. Perlahan maksudnya perlahan macam ni saya perlahan okay, tak apa. Okay, tak tahulah kalau saya dekatkan balik
Okey, kalau putus-putus bagi tahu kan, saya pun tak tahulah kan coverage kadang-kadang betul tak betul kan. Dia tiba Tanta tengah syok-syok cakap, rupanya tak masuk pun video tu. Okey, so saya terpanggil waktu tu untuk nak kongsikan motivation quotes tu kan. Pada saya lebih baik kita ni penat makan makanan yang sihat daripada kita penat mengeluh pasal sakit. Sebab orang-orang yang sakit dia sebenarnya ada juga orang yang sakit yang dia suka untuk bercerita pasal penyakit dia. Bercerita pasal penyakit dia, aku rasa sakit kat sini, aku rasa tak selesa dekat sini, aku rasa hurt dekat sini. So dia ada hari-hari dia akan cakap pasal sakit. Hari-hari dia bercerita pasal penyakit yang dialami. Tapi tanpa kita sedar, apa yang kita sebut-sebutkan dan apa yang kita fokuskan tu, lebih-lebih lagi bila kita cakap tentang penyakit, kita sebenarnya sedang membesarkan perkara tu. Sebab kita ni energi. So bila kata energi tu, apa yang kita fokuskan, tenaga yang kita fokuskan, bila kita fokuskan tenaga minda kita pada satu subjek, bila kita fokuskan emosi kita, tenaga emosi kita kepada satu subjek, subjek itu akan makin lama makin besar, makin besar. Jadi begitu juga kalau kita bercakap pasal hal penyakit, hal sakit, bila kita fokus pasal sakit, penyakit, maka subjek itu, hal itu akan menjadi lagi besar, lagi besar, lagi besar. Jadi bila kita sakit, perkara pertama adalah untuk kita didik diri kita menerima penyakit yang kita alami itu. Waktu itu mungkin kita didiagnose mengalami anxiety disorder. Jadi kita terima keadaan itu. Bila kita terima keadaan itu, kita akan kurang bercakap atau kurang mengeluh tentang penyakit yang kita alami. Tak kiralah apa-apa penyakit yang kita sedang diuji pun, okey, kalau boleh kita kurangkan bercakap pasal penyakit. Sebaik-baiknya kita bercakap tentang solusi, bercakap tentang penyelesaian. Okey, aku sakit, jadi bagaimana aku nak menyembuhkan penyakit aku ini? Jadi kita cakap soal kesembuhan. Kita cakap tentang bagaimana kita nak menyembuhkan diri kita. Jadi kita carilah pengetahuan-pengetahuan, ilmu-ilmu yang berkaitan dengan pemulihan, rawatan. So bila kita fokuskan pada pemulihan, maka soal pemulihan tu akan makin besar, makin besar, makin besar, dan insya-Allah itulah yang akan menjadi realiti dalam kehidupan kita. Zuraran, dah seminggu ni saya selalu rasa angin kat perut. Adakah saya punya anxiety datang balik? Sebab itu saya kata yang kita kena tengoklah pattern pemakanan kita macam mana. Dan soal angin dalam perut ni, saya selalu katakan janganlah kita ni terlalu menyalahkan anxiety. Kadang-kadang sebenarnya anxiety tu dah tak ada dah kan? Tapi kita apabila kita memang mengalami gastrik atau kita mengalami GERD, jadi kita menyalahkan benda tu anxiety. Tapi bila kita tengok balik, mungkinkah atau mungkin sebelum tu kita ada kurang menjaga pemakanan, atau mungkin waktu tu kita kurang menjaga emosi kita, atau mungkin dalam minggu tu kita tertekan sedikit, mungkin banyak diuji waktu tu, berdepan dengan pelbagai tekanan. So benda tu akan efek kita punya perut, dan taklah semestinya untuk kita nak bila kita simptom kita menyalahkan anxiety. Bila ada simptom kita salahkan tu anxiety. Tak semestinya. Dan kadang-kadang saya selalu cakap anxiety ni bukanlah kita sebut anxiety tu terus kita rasa macam dia adalah critical. Yang critical tu apabila kita sebut tentang anxiety disorder. Okey, bezakan anxiety dan juga anxiety disorder. Anxiety kita sebut anxious ataupun risau, kerisauan. Itu semua manusia banyaknya memang alami. Tetapi apabila kita sebut anxiety disorder, benda tu perlu dirawat dan benda tu perlu dipulihkan. Sebab disorder ni perkara yang tidak tersusun lah, perkara yang dah haywire kan? Tidak disorder. Okey, yang tidak teratur. Jadi apabila seseorang itu didiagnose mengalami anxiety disorder, dekat situlah dia perlu buat rawatan pemulihan. Sebab disorder ni membawa erti dia tidak mampu untuk menjalankan dia punya fungsi kehidupan sebagaimana manusia yang normal. Bermaksud apabila anxiety itu menyerang, apa yang berlaku adalah dia tidak mampu untuk menjaga diri dia sendiri, tidak mampu untuk berasa bahagia, merasa tenang, sentiasa berasa dalam ketakutan dan kebimbangan, dan dia tidak mampu untuk menjaga keluarga, tidak mampu untuk menjalankan peranan sebagai seorang pekerja ataupun pasangan hidup, atau ibu atau bapa atau anak. Dia tak mampu. Jadi dan dalam masa yang sama mungkin dia tak mampu dah nak drive, dia tak mampu nak pergi kerja, dah tak mampu nak bersosial dengan kawan-kawan, dah tak mampu nak pergi belajar, dah tak mampu nak keluar daripada rumah dan hanya duduk dalam bilik menangis sahaja, bersedih dan dalam ketakutan kebimbangan. Jadi apabila keadaan itu
orang kata melanggar norma sebagai seorang manusia, itulah disebut sebagai disorder. Jadi apabila kita mengalami keadaan itu, itulah yang perlukan rawatan dan pemulihan. Tapi andai kata keadaan-keadaan itu sudah tidak lagi berlaku dan kita dah mampu untuk perlahan-lahan keluar daripada kitaran tu, dan kita mampu sedikit demi sedikit menjalankan kehidupan kita sebagaimana manusia normal, okey, jadi kita terus fokuskan kepada bagaimana untuk menikmati kehidupan. Jangan fokuskan lagi soal penyakit tu. Okey, bila kita fokuskan bagaimana untuk kita menjaga diri kita, menjaga cara kita makan, menjaga fikiran kita dan menjaga emosi kita, juga menjaga roh kita. Kita fokuskan hal itu, jadi kita takkan fikir dah sama ada ini anxiety ke bukan anxiety, kita nak fokus lagi. Jadi kalau ada rasa angin dalam perut ke, kita cek baliklah dalam minggu tu ada tak kita jaga makan, atau dalam minggu tu ada tak berlaku stres ke dalam kita punya pekerjaan, dalam kita punya hubungan, dalam kita punya rumah tangga, dalam kehidupan kita. Cek dekat situ. Jadi bila kita kata adakah anxiety datang balik, percayalah bila kita mempersoalkan anxiety aku datang balik ke, of course kita akan rasa takut. Bila kita mempersoalkan anxiety aku datang balik ke, kita mesti akan takut sebab kita terkenangkan yang dulu kita mengalami anxiety dan keadaan tu sangat teruk. Jadi bila kita merasakan anxiety tu datang balik, akan timbul trauma lah. Jadi bila timbul trauma, kita akan menjadi stres. Bila menjadi stres, maka kita punya hormon badan tu akan mengeluarkan stres dan secara akan menambahkan lagi gangguan kesihatan kita, menambahkan lagi gangguan pada perut kita. So bila kita dah didiagnose anxiety disorder, bukanlah dia menjadi selama-lamanya kita ni mengalami anxiety disorder. Okey? Mungkin kita dah melepasi tahap anxiety disorder itu, tapi sampai tu tahap dia jadi mungkin anxious sahaja. Mungkin kerisauan sahaja. Kat situlah yang kita kena yang kita kena aware benda tu. Okey, tadi. Sekarang kita nak bercakap tentang jaga makan. Okey, sebab ada yang tanya bila saya post quotes motivation quotes tu, dan ada yang tanya boleh tak kongsikan macam apa yang dikatakan ataupun cara nak jaga makan tu. Okey. Saya selalu sebut soal nak jaga makan ni, it's totally subjektif untuk setiap orang, setiap individu tu sangat-sangat subjektif. Sebab kenapa saya kata subjektif? Sebab kita ni ada DNA yang berbeza. Okey, DNA yang berbeza. Dan darah kita pun darah berbeza. Ada yang jenis darah A, darah O, darah AB, positif O, negatif O. So darah-darah ini ada yang memerlukan certain makanan dalam badan dia. Dan kita juga dibesarkan dalam budaya yang berbeza. Ada orang jenis yang kehidupan dia makan rempah-rempah banyak. Ada orang yang jenis dalam kehidupan dia banyak makan benda-benda yang seafood. Ada orang dalam budaya dia, dalam keluarga dia lebih banyak makan benda-benda yang vegetarian. So benda ni tak sama. Jadi bila ramai yang tanya saya macam mana nak jaga makan, saya sukakan benda yang tidak mengikat, yang tidak terikat, yang fleksibel, yang simple. Okey, sebab apa? Sebab saya ni seorang yang saya seorang yang sangat terdedah dengan stres. Saya seorang yang sangat-sangat mudah orang kata tertekan, stres. Jadi bila saya punya karakter macam tu, jadi saya memilih kaedah rawatan yang tidak memberikan tekanan pada saya, yang relax, yang santai-santai. Jadi bila makna kata kita sebut pasal jaga makan, saya memilih untuk jaga makan yang secara sederhana, yang tidak radikal. Ada orang yang betul-betul radikal, yang terus mengubah diet atau pattern pemakanan dia. Tak ada masalah, tetapi for me, you have to listen to your own body. Selalu dengar apa yang body you nakkan. Sentiasa dengar yang itu. Jadi bila kita sebut bahawa menjaga pemakanan ni adalah subjektif untuk setiap individu, makna kata kita perlu mengenal diri kita. Perlu mengenal apa yang sesuai dengan body kita. Sebab body kita sebenarnya, kalau kita benar-benar fokus pada tubuh badan, kita akan dapat dengar, akan dapat baca apa sebenarnya yang badan kita perlukan waktu tu. Percayalah, kalau kita betul-betul aware, conscious dengan tubuh badan kita, dan kita sentiasa berinteraksi dengan badan, dan kita acknowledge kewujudan badan ni, kita akan dapat tahu, dapat kesan apa sebenarnya yang body kita perlukan. Apa body kita perlukan. Sebab macam yang saya kata, saya bagi contoh kalau you all lah jenis yang belajar psikologi warna, psikologi warna, sebab kita ni manusia ni kan dalam kita ni ada tenaga, energy. So energy itu boleh orang kata refleks atau memancarkan warna-warna aura. Jadi saya ni seorang yang kalau ikutkan personality saya lah,
psikologi warna. Dari segi psikologi warna, saya punya aura lebih kepada biru indigo macam tu. Kebiruan-biruan indigo, itu warna saya. Jadi warna-warna biru ni warna-warna macam warna laut, warna sejuk. Jadi warna-warna sejuk ni kalau ikutkan dari segi bila kita tak sihat, bila kita sakit, ini berdasarkan apa yang saya belajar lah, okey. Bila kita sakit tak sihat, saya memerlukan kaedah ataupun rawatan yang santai-santai, yang relax, yang lebih kepada fluid ataupun cecair, ataupun minuman ataupun makanan, atau minuman ataupun jus, macam tu. Jadi saya punya karakter personality saya macam tu. Saya tak tahu pun sebelum ni, tetapi saya tak tahu pun itu adalah kecenderungan saya, tetapi saya perasan, saya perhatikan apabila saya tak sihat, saya lebih prefer untuk rebus herba, kan. Saya rebus something and then saya akan minum something yang liquid. Okay? Dan saya akan lebih selesa untuk macam dulu pun kalau saya tak sihat pun saya akan pergi hospital. Benda pertama, saya akan mudah cepat sembuh kalau masuk air. Contoh macam tu kan, kalau cucuk air, masuk air, benda-benda macam tu. Jadi dan saya perasan body saya perlukan kaedah-kaedah rawatan yang relax, yang santai-santai, yang tak keras-keras macam tu. Sebab itu karakter saya, personality saya, kalau jenis aktiviti tu lebih sesuai macam dancing ataupun yoga, macam tu. Ada orang yang personality dia yang mungkin warna aura dia adalah cenderung kepada warna-warna panas, warna merah, orange atau kuning. So orang-orang yang macam gini adalah orang-orang yang dalam kehidupan dia memerlukan benda-benda yang keras, yang panas untuk dia rasa bertenaga semula. Contoh mungkin ada setengah orang dia lebih prefer untuk pergi gym. Macam saya bukan orang gym. Jadi dia pergi gym. Jadi bila dia pergi gym, dia rasa sihat, dia rasa bertenaga semula. Macam saya bukan orang gym. Jadi saya lebih kepada orang yang macam relax macam tu. Kalau even saya hiking pun, saya lebih suka hiking yang macam relax macam tu. Jadi berdasarkan personality saya sendiri, saya sukakan benda-benda yang berupa liquid atau cecair, makan ubat yang jenis air yang macam tu, baru saya akan rasa macam selesa. Jadi itu adalah apa yang body saya minta. Jadi saya perkenankanlah, kan. Saya fulfill, saya rasa macam, aku rasa macam nak minum ni lah, aku rasa macam nak buat jus ni lah, aku rasa macam nak minum, nak makan yang benda-benda yang bercair-cair macam tu. Rasa macam tu. Sebab apa? Body kita craving for that. Body kita yang sendiri beritahu nakkan benda tu. So saya pun memang selama ni mengamalkan benda tu. Jadi bila saya belajar tentang psikologi warna, bila saya belajar tentang sedikit tentang makanan, barulah saya tahu, rupanya patutlah selama ni saya perlukan makanan-makanan sebegitu ataupun bentuk-bentuk liquid macam tu, sebab rupanya benda tu adalah sangat sesuai dengan personality, warna-warna warna-warna lembut atau warna-warna sejuk macam tu. Rupanya macam tu. Jadi sebab tu saya kata, bila sebut tu jaga pemakanan, dia sangatlah subjektif, okey, dan dia tidaklah terpakai untuk semua orang. Maksudnya satu protokol pola pemakanan, satu protokol gaya pemakanan kita tu tidak semestinya dia sama dengan semua orang. Jadi sebab itu kita ni mesti mengenal diri sendiri, okey, mesti mengetahui apa yang sebenarnya body kita perlukan dalam proses nak merawat diri kita. So dia taklah terpakai protokol untuk semua. Macam contoh, kalau you all jenis orang yang sangat-sangat obses tentang diet pemakanan, you all akan dekat luar tu mungkin you akan belajar tentang diet Atkins, diet keto, diet real food, whole food, diet apa lagi, Gurney diet, macam-macam diet yang you all akan belajar tentang pola pemakanan. Tetapi diet-diet ini sebenarnya tidaklah terpakai untuk semua orang. Ada orang yang dia boleh mengamalkan diet keto contohnya, tapi ada setengah orang dia tak mampu untuk mengamalkan diet keto. Dia lagi gastrik, dia lagi sakit perut. Jadi benda ni you kena sendiri bereksplorasi, you sendiri kena eksperimen. Okay, so bila you eksperimen, yang you explore benda ni, lama-lama you akan tahu apa yang sesuai dengan badan you. So soal nak kalau you tanya saya macam mana nak jaga pemakanan, saya boleh sebut dari segi yang secara umum, tapi spesifik protokol yang sebenar, yang itu you all kena berguru, kena cari coaching, kena cari coaches, coach yang memang boleh bantu you untuk mengenal pemakanan yang sesuai dengan badan you. Belajar, cari ilmu.
Okey, saya ni tidaklah mampu untuk nak menyampaikan hal-hal tu sebab kita pun kena akur, bukan semua ilmu dalam dunia ni kita tahu. Macam saya, apa yang selama ini 8 tahun saya dalam bidang ni adalah lebih kepada berkongsikan pengalaman bagaimana saya pulih daripada anxiety. Tetapi untuk mengetahui certain ilmu tu secara spesifik, okey, itu bukan bidang saya. Jadi sebab itu saya suka bercakap benda yang general, supaya you all ni terbuka hati, buka mata, berguru, mencari guru mana yang you all selesa. Okey, jadi bila nak tanya pasal soal jaga pemakanan, you all kena banyak membaca dan carilah guru-guru and follow orang-orang yang kata yang telah terbukti apabila dia mengamalkan pemakanan tu sesuai untuk diri dia dan orang kata terbukti dia sihat. Jadi kalau you all nak tanya spesifik apa yang saya amalkan, again, saya bukan seorang yang sangat-sangat berdisiplin, dan saya seorang yang mendengar kepada bahasa tubuh. I always listen to my body. Sebab saya ni jenis yang manusia tu penuh dengan nafsu. So kadang-kadang kita tu tekak tu nak makan macam-macam. Kadang-kadang nak makan pergi kafe-kafe viral. Kadang-kadang nak makan macam-macam yang walaupun nak makan, kita pun nak makan. So kita nak makan lah, kita makan lah. Tapi lepas satu tahap bila kita mengamalkan pemakanan-pemakanan yang tidak seimbang itu, kita akan dapat rasa body kita mula tak seimbang. Kita akan rasa mula cepat penat. Kita akan rasa mudah terdedah dengan sakit kepala ataupun migraine. Kita akan rasa macam kenapa cepat-cepat kebas, kenapa rasa macam tak selesa kat certain badan. So apa yang kita boleh buat adalah kita kena dengar balik badan kita dengar balik badan kita dan buatlah balik cara pemakanan yang sihat tu. So bila kita amalkan semula jaga balik pemakanan kita, kita kena memilih makanan-makanan yang berunsurkan real food. Macam saya pilih real food lah. Contoh macam real food tu yang saya maksudkan adalah makanan-makanan yang tidak ada expiry date. Makanan-makanan yang tidak ada expiry date, yang bukan processed food. Saya sebenarnya tengah batuk. Maksudnya adalah kita cari makanan-makanan yang berunsur real food. Maksud real food tu adalah makanan-makanan yang kita tahu dia tidak ada expiry date. Kalau nak busuk, dia busuk terus. Macam tu. Yang expiry date ni, yang ada tarikh tamat ni, maksud kita tahu yang dia adalah makanan-makanan yang diproses. So makanan-makanan yang diproses ni adalah makanan-makanan yang kebanyakannya yang nutrisinya sudah berkurang, yang badan kita tak perlukan pun. Yang mana kalau kita makan pun hanya berapa persen je nutrisi tu masuk, yang selebihnya lebih kepada toksin, lebih kepada benda-benda yang tak diperlukan. Okay, so sebab itu bila kita rasa macam badan kita rasa macam tak selesa, kita pun sedar macam beberapa minggu ni macam aku makan pun tak jaga, macam-macam makan kan. Jadi kita start lah balik jaga makan kita tu. Makna kata macam saya, kita latih diri kita dalam masa mungkin latih diri kita dalam satu hari tu, pastikan yang kita punya menu makanan kita tu about 70 to 80% adalah real food. Makanan-makanan yang berunsurkan makanan-makanan sebenar. Contoh sayur-sayuran, sayur-sayur hijau, apa bentuk sayur-sayur atau buah-buahan. Yang memang kalau sampai satu tahap dia akan busuk, dah tak boleh makan macam tu. Ataupun ke kacang, kacang-kacang, bijirin-bijirin, yang macam tu. So kita amalkanlah semula, betulkanlah balik pattern pemakanan kita. Apa yang saya buat selalunya adalah macam saya akan pastikan setiap pagi bila bangun tidur tu saya akan minum air kosong. Minum air kosong. Tak kisahlah, saya jenis yang macam saya kata, saya selalu mendengar orang kata bahasa tubuh. Jadi dengar apa yang badan saya perlukan. Jadi waktu saya lebih selesa untuk minum air yang dalam suhu bilik. Air dalam suhu bilik. Jadi bila saya minum air tu, air yang memang dekat dapur tu je lah. Bukan air suam ke, bukan air panas, dan bukan juga air sejuk. Air yang memang dalam suhu ruang rumah kita tu, suhu bilik. Jadi itu yang air yang saya minum, yang saya akan minum bila bangun tidur. Kenapa saya fikir logiknya macam tu?
kadang-kadang kita tengok kan macam amalan-amalan sunnah kata sebelum kita lepas bangun tidur apa yang kita perlukan, kita perlu minum air apa semua kan. Tapi saya ni melihat benda tu kepada logik keperluan badan kita. Saya berpendapat lah, ni pandangan saya, logiknya kenapa aku kena pagi-pagi minum air kosong. Sebab bila kita minum air kosong pagi-pagi tu seolah-olah kita macam menjana semula organ-organ dalaman kita untuk berfungsi. Okey, kita anggapkan organ dalaman kita ni macam mesin. Okey, macam mesin. Kalau mesin tu tak, orang kata dah berapa jam dia, beberapa hari dia tak start. Okey, mesin tu beberapa hari tak start. Kita perlukan, orang kata, minyak contohnya untuk nak hidupkan dia balik. Masukkan minyak, start enjin, baru dia bergerak kan, baru dia berfungsi. So sama juga macam organ dalaman kita. Okey, apabila berapa jam pada waktu malam tu dia bekerja, and then dia berehat, lepas tu kita besok paginya dia nak start balik melakukan aktiviti normal tu, fungsi badan kita tu, organ dalaman kita tu nak melakukan semula tu, kita akan start balik enjin tu dengan cara kita minum air. So minumlah air tu. Jadi bila kita minum air tu, kita rasa macam barulah fungsi badan kita tu akan kembali normal dan stable semula. Jadi kita minum air kosong. Okey, so minum air tu selalulah yang saya pesan minum air kalau boleh jangan berdiri. Minum air tu kalau boleh duduk, dalam keadaan duduk. Sebab apa? Jangan teguk air Jangan teguk air, jangan gluk macam tu. Kalau boleh sip by sip, seteguk demi seteguk. Jangan teguk yang sampai klok macam tu. Tak mau, sebab benda tu akan sebenarnya membuatkan air tu akan terus masuk kat dalam badan kita, dan dia terus pergi ke organ-organ dalaman tu tanpa kata tapis apa yang perlu ditapis. Dia akan terus masuk. Jadi bila kita minum dalam keadaan yang selesa, aman, dalam keadaan kita sip by sip, teguk demi teguk, benda tu akan kata sedikit-sedikit air tu akan mengalir kan, dia akan pergi dekat setiap organ, dia akan filter, dia akan bersihkan secara perlahan. Ini kalau ada teguk-teguk dia terus brok jatuh bawah. Macam tu. So no point kan kita nak cuci perut kita kan. So minum air tu perlahan. So minum tu pun ada juga caranya lah. Minum air masak pun ada caranya. Okey. So selepas kita minum air masak tu, kita dah rasa macam okey, badan aku dah cuci sikit. Kadang-kadang lepas tu lah baru terasa nak membuang. Itu dah terbaik dah tu. Maknanya kalau hari-hari kita dapat membuang tu dah bagus, sebab kita dah buang toksin dalam badan kita yang malam tadi tu duk buat kerja. Betul tak? Jadi buang toksin dalam badan. Lepas kita minum air tu, kita rasa macam nak membuang. So buanglah. Jadi perut kita dah clear. And then lepas tu lepas beberapa jam kita rasa macam lapar. Jadi bila rasa lapar tu, apa yang saya buat adalah saya cuba untuk mengamalkan jus, ataupun buatlah green juice ke, ataupun buatlah jus buah-buahan ke, supaya saya pastikan perut saya itu pagi-pagi menerima makanan yang sebenar, real food, makanan yang semula jadi. Sebab kita ni adalah makhluk semula jadi. Yang dikatakan semula jadi tu adalah suatu benda yang apabila terjadinya memerlukan proses. Kita pun sendiri adalah manusia semula jadi. Kita manusia yang semula jadi, yang mana kita terjadi pun dalam masa tempoh 9 bulan tu secara semula jadi. Bukanlah tiba-tiba kita terjadi tu campak, pasang kaki, pasang tangan, pasang kepala. Tidak. Dia proses by proses baru jadi manusia. Jadi kita ni apabila fitrah kita adalah manusia semula jadi, kejadian semula jadi. So makanan yang perlu untuk jana tubuh badan kita adalah makanan-makanan yang juga semula jadilah, yang mana benda tu terhasil secara semula jadi. Contoh macam sayur, buah-buahan. Sayur dan buah-buahan itu adalah makanan-makanan yang terhasil secara semula jadi, yang terjadinya secara semula jadi, by process, by nature. Okey, daripada dia punya biji benih, dan kemudian keluar akar dia, keluar tunas dia, sehinggalah dia membesar. So itulah makanan yang diperlukan dalam badan kita sebenarnya. So match lah, betul tak? Daripada kita makan processed food yang kebanyakannya nutrisi tu dah kurang, dah tak ada. So lebih baik kita makan real food. So itu yang saya amalkan lah. Saya cuba untuk pastikan dalam hari tu 70 to 80% makanan yang saya ambil adalah makanan-makanan real food. So saya akan buat jus, green juice, tak kisahlah you nak campur celery ke, timun, spinach, green apple, avocado, apa-apa yang green you nak buat secara warna hijau kan, green saja pun tak ada masalah. Ataupun you nak campur buat jus buah-buahan, banana, pisang, strawberry, blueberry, apa lagi, buah-buahan green, red apple. So apa-apa makanan yang jus yang you boleh buat, you buat. Cuma kena faham, sebenarnya saya bagi tahu tips. Buah-buahan ni cara nak makan dia adalah sebenarnya you kena potong dan you kena
makan. Sebenarnya buah-buahan tu sebenarnya tak sesuai buat jus. Sebenarnya. Sebab bila you buat jus, kandungan gula tu akan jadi lebih tinggi. Okay? Jadi bila you buat jus, you minum, punya body akan menyerap lebih cepat kandungan gula tu. Sebab itu ada orang kata macam, oh buah-buahan ni tak bagus sebab kandungan gula ni sangat tinggi. Tapi sebenarnya bukan tinggi. Itu dah semula jadi dah. Gula yang ada pada buah-buahan tu adalah semula jadi. Tapi yang menjadi tak semula jadi tu apabila cara pemakanan kita tu salah. Sebab kita buat jus. Jadi jus tu adalah sebenarnya memecahkan dia punya enzim-enzim apa? Gula tu. Jadi benda tu akan membuatkan kita punya badan ni cepat gila menyerap gula tu. Itu yang membuatkan badan kita macam tiba-tiba gula tu naik. Tapi yang sebenarnya cara dia adalah kita makan buah-buahan tu yang kita potong-potong, letak dalam plate of sepinggan, letak dalam pinggan, kita potong-potong lah buah-buahan tu yang kita makan. Cuma saya beritahu saya jujur ni, saya bukan orang yang macam tu. Saya tak suka makan buah yang potong-potong, keruk-keruk makan. Saya malas. Pagi-pagi tu bila kita dah lambat tu nak makan keruk-keruk buah-buahan tu, saya malas. Jadi memang saya buat jus. Tapi saya beritahu tips untuk you all lah. Kalau you all nak amalkan, you all makan. Tapi saya against the rules. Saya memang bukan kata saya minum jus. Saya buat jus sebab senang. Teguk je pagi-pagi tu kan. Nak ngunyah-ngunyah penat. Pagi-pagi kan macam enjin pun slow kan. Jadi rahang tu nak mengunyah pun rasa macam malasnya lah. Jadi saya pun masuk buah semua, blend terus, lepas tu minum. Tapi sebenarnya cara tu kalau boleh jangan selalu amalkan lah. Sebab sebenarnya lebih mudah menyerap gula daripada badan kita. Tapi yang sebab ini adalah kita makan yang buah-buah potong. So dan satu lagi, apple kalau boleh jangan buang dia punya kulit. Sebenarnya ada orang cakap macam kulit tu tak bagus. Kulit tu tak bagus sebab apa? Sebab masa dia terjadi tu pengusaha-pengusaha kebun-kebun ni dia letak racun kan, racun perosak kan, supaya dia punya buah tu tak dimakan ulat. Jadi dekat luar tu memanglah ada toksin-toksin, betul tak? Jadi cara dia adalah kita rendamkanlah air tu dengan kuah tu dengan air suam dalam masa 15 ke 20 minit, rendamkan air panas, ataupun kita cari pencuci buah-buahan atau vegetable, kita basuhkan, rendam dalam 15 ke 20 minit. Lepas tu kita nak makan, kita basuh dulu sekali lagi, makanlah dengan selamat. Tak perlu buang dia punya kulit sebab kulit tu ada khasiat dia. Jadi kalau you buang kulit dia, you akan ambil 50% nutrisi tu hilang macam tu je. Rugilah kan. Jadi buah sekarang pun mahal, betul tak? Jadi kita tak nak lagi rugi beli buah mahal tapi kita dapat nutrisi yang sikit. So kena faham kena cara makanan macam tu. So lepas tu saya dah dalam masa before saya ambil lunch tu, saya minum green juice ataupun buat jus buah-buahan. Lepas tu bila saya lapar, saya akan sulam dengan air kosong lah, minum air kosong. Sehinggalah waktu lunch time, lebih kurang pukul 12 pasti saya dah start lapar. So saya akan makan. So makan, masa saya makan tu saya ambil je lauk. Biasa lunch time macam biasa saya ada nasi, ada ikan dan saya lebihkan sayur. Lepas tu makanlah, makan macam biasa kan. Nasi tu pula kita kurangkanlah portion, jangan banyak sangat. Sebab kalau boleh kita banyakkan sayur tu separuh daripada pinggan, atau banyakkan protein tu. Sebab itulah yang sebenarnya badan kita perlukan. Macam beras tu ataupun nasi tu sebenarnya karbohidrat yang mana badan kita perlukan sedikit je. Sebab dalam dunia sekarang kita ni dah banyak bekerja, lebih menggunakan otak. Sebab kita duduk kerja kat office, kerja-kerja kat tempat aircon. Jadi kita ni tak memerlukan sangat tenaga yang kuat ataupun karbohidrat yang tinggi. Tak perlu. Kalau kita ni macam contoh orang yang macam memang pergi ladang, tebang pokok, kerjakan ladang kelapa sawit atau kerja-kerja yang berat, buat rumah, yang itu je sesuai makan nasi banyak. Sebab karbohidrat atau tenaga tu diperlukan untuk nak buat kerja. Tapi kalau orang-orang yang memang dia punya gaya hidup dia, kehidupan dia lah memang dekat office, you tak perlukan banyak tenaga fizikal pun, jadi tidak memerlukan karbohidrat tu dengan tinggi. So memadai you perlukan protein yang untuk menjana you punya otak. Sebab apa? Masa kita bekerja, kita menggunakan otak, so kita perlukan protein yang bagus-bagus. Okay, makanlah kekacang, sayur-sayuran, buah-buahan yang fresh supaya otak kita pun jadi fresh. So kena tengok lifestyle kita. Sebab itu saya kata bila kita sebut pasal jaga makan, kita kena tengok background kita lah. Kita kena tengok kita punya physical body kita punya, kita kena tengok kita punya DNA kita kena tengok kita punya jenis darah. Kadang-kadang ada jenis darah yang tak sesuai dengan certain food, betul tak? So dia tak boleh, dia tak semestinya sama dengan semua orang. So satu protokol
tidak terpakai untuk semua manusia. Sebab manusia itu sangat-sangatlah eksklusif dan unik. Jadi menu yang kita masukkan dalam badan kita pun adalah yang memang betul-betul unik, yang memang badan kita pun sendiri memang perlukan. Jadi kalau kita dengar sangat cakap orang ni cakap, oh makan ni bagus, okey, nak try boleh, try and error. Tapi kalau dah memang tak ada memberi manfaat, just leave it. Selalu dengar, listen to your body, then you akan tahu mana yang sesuai. Okay, so lepas lunch time I dah makan benda tu, biasanya I akan kenyang. Sebab bila you makan sayur banyak, protein banyak, biasanya you akan lambat nak lapar. Jadi you akan macam bila petang pukul 5 tu baru you akan rasa lapar balik. So pukul 5 tu apa yang you nak top up, yang ni you kenalah makan buah-buahan tu tadi kan, makan buah-buahan tadi, ataupun you ambil macam kekacang, gigit-gigit, ataupun ambil lah roti. Roti adalah sejenis processed food. Tapi saya kata saya cuma mengamalkan 70 to 80% je satu hari tu real food. Jadi the rest tu adalah processed food. Jadi saya boleh makan roti, so saya makan roti lah. Walaupun ada orang kata macam roti tu tak bagus sebab gluten whatsoever, tapi saya suka roti, jadi saya makan lah. Sebab at least saya rasa seronok makan benda tu. Saya makan dalam keadaan seronok dan saya rasa perut saya boleh kenyang, so saya makan. Again, saya kata tu yang saya kata, you kena dengar you punya badan. Kalau apa yang saya kongsikan ni sebenarnya bukan sesuai dengan you all, so you kena tengok apa yang you mampu untuk makan. Kalau dulu, sebelum you kena anxiety, you cuba flashback, tengok balik you punya pattern pemakanan. Apa yang aku makan dulu adakah aku lebih banyak makan benda-benda processed food? Lepas tu check balik, adakah dulu dalam menu aku lebih banyak sayur dan buah-buahan? Kalau tak banyak, maka tambahkanlah sekarang, supaya itulah yang sebenarnya membantu you untuk pulih. Sebab bila kita nak rawat dan pulihkan diri kita, kita perlu alert dan rawat juga kita punya body, jasad, fizikal kita. So jasad dan fizikal kita memerlukan makanan yang baik. Makanan yang baik tu selain daripada tenaga matahari, selain daripada alam, tenaga-tenaga alam, dia perlukan juga tenaga makanan tu sendiri. Okay, so pilihlah makanan yang bagus untuk diri kita. Okay, kalau kita boleh pilih benda-benda yang berkualiti untuk kita punya handbag, kasut, baju-baju yang berkualiti, yang baik, yang terbaik, kita boleh orang kata hiaskan pada badan kita. Kenapa tidak memilih makanan yang terbaik untuk kita punya organ-organ dalam. Jadi pilihlah makanan terbaik supaya itu sebagai bukti bahawa kita menghargai diri kita. Dan bila kita menghargai diri kita, dekat situlah orang kata kita dapat menikmati kehidupan tu dan tidak memikirkan soal penyakit sangat. Okay, so please jagalah makan. Okay, dan soal pantang makan tu, saya bolehlah you all nak gunakan perkataan pantang makan ke apa, terpulang saya terpulang, tapi saya menggunakan istilah jaga makan. Jaga makan ni maksud saya, bila kita sebut jaga makan tu lebih kepada kita memberi perhatian kepada diri kita. Kita prihatin kepada diri kita. Kita care pasal diri kita. So sebab itu saya gunakan konsep jaga. Tapi kalau kita pantang makan, seolah-olah kita ni menyekat sesuatu fitrah dalam diri kita, membuatkan kita rasa macam stres. Bila guna perkataan pantang, saya lah sendiri personally, bila guna perkataan pantang tu rasa macam stres ni hidup aku. Pantang ni, pantang tu macam semua tak boleh makan kan. Jadi saya tak nak guna istilah macam tu. Seolah-olah macam saya ni jadi tak normal pula macam orang lain. Jadi saya guna perkataan jaga makan. Sebab bila kita sebut jaga makan, perkataan tu lebih universal, yang mana memang kita daripada kecil pun kita memang kena jaga makan. Contoh, kalau kita ada anak-anak, makanan yang macam mana yang kita nak bagikan pada anak-anak kita, mestilah kita kena jaga pemakanan mereka, betul tak? Kita kena jaga pemakanan anak-anak. Jadi begitulah benda yang kita kena applykan pada diri kita balik. Jaga pemakanan kita, juga jaga pemakanan orang lain juga. Okay, so itulah antara benda yang saya masih praktis. Okay, ada ketika saya pun manusia biasa, ada nafsu untuk nak makan macam-macam, saya makan je. Tapi lepas tu saya akan be cautious mula. Saya akan alertkan pada diri saya, Nas, kau ni dah macam dah tak ingat dunia ni, ingat-ingat sikit. So saya akan balik semula pada rutin saya menjaga makan. So benda-benda macam tu lah. Pada saya lebih suka yang fleksibel, yang relax, simple, yang tak memberikan tekanan pada diri saya balik. Alright, so ada apa-apa soalan tak? Kalau ada apa-apa soalan boleh tanya, saya akan cuba jawab. Dalam sulfur, bawang putih, cili adalah racun organik. Untuk sayur dan buah, saya juga berkebun kecil. Tanaman saya total selamat, baju saya tapai
tinja kambing isikan. Alhamdulillah, ya bagus. Kalau boleh kita berilah kita punya bila kita tanam tu sebenarnya lebih baik kan, sebab bila kita tanam seperti saya, sebab dekat rumah saya sendiri pun tak ada kata macam, sebab saya sekarang ni saya memang selalu lepak kat rumah parents. Jadi kat rumah saya sendiri saya tak ada kawasan yang luas untuk nak tanam kan, pokok-pokok macam tu. Tapi kalau ada, saya rasa saya akan usahakan kot tanam sendiri, sebab saya rasa itu lebih baik. Sebab kita tahu apa yang kita beri makan kepada sayur-sayuran kita. Sebab kita tahu apa yang kita beri makan pada sayur-sayuran kita, itulah yang kita akan makan balik. Tapi sayuran-sayuran kat luar sana kita tak pastilah apa yang mereka letak, apa yang mereka letak baja semua tak tahu. Tapi kita tawakal je lah kan, nak tawakal je lah. Okay, dan yelah, amalkanlah perkara-perkara yang baik untuk nak membuang toksin-toksin tu. Contoh kita bersenam, okay, clearkan mind kita, banyakkan duduk bermeditasi dalam keadaan diam, dekatkan diri dengan alam. So insya-Allah perkara-perkara itulah yang akan membantu kita untuk menghilangkan toksin daripada badan juga, dan untuk kata kembalikan semula kesihatan dan tenaga kita. Okay, so ada apa-apa lagi yang nak tanya? Kadang-kadang saya pun tak tahu sebenarnya waktu yang sesuai untuk nak buat live video, sebab saya prefer waktu-waktu yang macam okay, saya ada masa, bila saya balik cepat daripada kerja. So saya rasa macam okay, tak apalah, saya buka je live video kan, sebab after all pun you all boleh tengok masa bila nanti kan. Cuma macam bila saya live video dalam keadaan yang tak ada viewers ni, memang of course lah tak ada orang kata soalan-soalan masuk. Kadang-kadang saya nak buat juga waktu malam, cuma waktu malam tu kan itu masa saya dengan family kan. Kadang-kadang saya nak fokuskan pada anak kan, kadang dia lah anak nak buat homework apa semua, jadi saya banyak fokus kat situ. Jadi bila nak buat live video tu pun saya akan fikir-fikir balik masa tu lagi kan. Lepas tu yang malas tu pula nak kena sarung tudung tu, yang malas tu kan, bila malam tu tu yang kadang-kadang bila dah alang-alang baru balik dari kerja tak cabut tudung lagi, okey saya buatlah live video. Mana tahu mana-mana yang sempat tengok tu tengoklah, dan kongsi-kongsikanlah, share-sharekan video ni pada orang lain. Sebab apa, saya pun tak tahu macam mana Facebook ni bekerja, tapi berdasarkan apa yang cikgu saya beritahu, dia kata rupanya amat perlu untuk viewers ni share dan juga like video, supaya nanti orang-orang ataupun kawan-kawan kita yang sebenarnya berminat dengan topik tu, nanti video ni akan masuk dekat dalam dia punya newsfeed. So akan dapatlah ilmu tu secara tak langsung. So at least bila you share, bila you like, kawan-kawan you yang you tak tahu pun rupanya berminat dengan isu-isu wellness ataupun kesihatan ni, kawan-kawan you yang sebenarnya memerlukan tips atau nasihat tentang anxiety, tentang pemakanan ke apa, rupanya dapat jumpa akhirnya video-video yang kongsikan ilmu begini. So sebab itu idola kita ni nak sangat orang sharekan ke like ke tak, rupanya ada sebab. Bila kita share dan like tu sebenarnya dia membantu orang lain, kawan-kawan lain untuk dapat mendengar ataupun dapat jumpa masuk dalam newsfeed dia punya topik tu yang dia berminat tu. So pada kawan-kawan yang viewers yang view, bantu saya share, bantu saya like. Mana tahu information yang saya sampaikan pada petang ni berkenaan dengan jaga makan akan dapat sampai kepada orang yang rupanya memerlukan. Sometimes kita ni bila kita tengok kat Facebook kan, baru kita perasan inilah topik yang aku perlukan sekarang, inilah benda yang aku memang perlukan, tips ni sekarang. So itulah semuanya jalan-jalan yang Allah dah lorong dan bantu mereka. Jadi manalah tahu you sebagai asbab, mungkin you antara asbab secara tak langsung yang membantu kawan-kawan lain tanpa sedar kan. So try lah. Okey, ada apa-apa lagi tak soalan? Mungkin kalau ada soalan boleh tanya. So ini peluang you nak tanya. Kalau tak, you kena tanya masa live session. Kalau tak, kena tanya masa sharing and learning session. Learning and sharing session. Learning and sharing session tu secara personal ada, secara group ada. Group saya buat setiap 26 hari bulan. Okey, yang itu you boleh register before 26. Okey, malam kita buat. Untuk yang secara personal, learning and sharing secara personal, one to one dengan saya, kita coaching, and then yang itu Jumaat atau Sabtu pagi 10 hingga 11. Kalau kata waktu tu tak sesuai untuk you, yang you nak adjust waktu atau adjust tarikh,
Okay, just let me know. Kita akan cuba sesuaikan dengan masa saya lah. Macam saya maklumkan, saya bekerja. Bila saya bekerja tu, saya memang akan ambil masa saya cuti. Waktu saya cuti atau saya tak bekerja. Jadi saya buat benda ni untuk sebagai orang kata CSR, perkongsian. Tapi the rest tu saya bekerja dan saya kerja tetap. Jadi sebab itu kadang-kadang saya jarang live, kadang-kadang saya jarang menulis, saya jarang masuk dalam page, and saya tak mampu untuk nak create content setiap hari. Saya tak mampu sebab saya ada kerja tetap. Okay, so bila ada peluang inilah, tanyalah soalan yang mana-mana yang you all nak tahu. Okay, so mungkin mana-mana yang baru, yang macam pelik asal Nas ni siapa, bercakap pasal ni kenapa. Okay, saya mungkin boleh secara briefnya, saya merupakan bekas pesakit anxiety disorder. Saya pernah kena tahun lebih kurang 2004-2006 macam tu lah, that year, masa waktu tu lah. Dan lepas tu saya dapat overcome secara natural. And tahun 2013 the relapse, dan kali waktu tu agak severe, teruk juga waktu tu, sebab dah rasa macam hilang fungsi saya sebagai manusia waktu tu, tahun 2013. And on the same year juga saya kata belajar untuk keluar daripada cycle tu. Okay, secara semula jadi. So daripada situ saya go within. Okay, saya merawat diri saya dan memulihkan diri saya daripada dalaman. Dan daripada situ dah saya mula belajar, mula mengenal, mula faham apa itu anxiety. Dan saya rasa macam, oh okay, benda ni sebenarnya boleh sembuh. Oh okay, rupanya benda ni boleh reverse balik. Macam tu. Jadi saya macam, okay, saya pun macam dah nampak progress pada diri saya. Dan waktu tu saya cakap kat Tuhan, ya Allah Tuhanku, kalau aku sembuh, aku nak tolong orang lain. Waktu tu lah. And then lepas tu saya dapat ilham, mengatakan, kenapa aku nak tunggu sampai aku 100% pulih? Aku kan dah rasa progress dia. Why not aku tolong orang sekarang? So waktu tu lah saya start perlahan. On the same year juga saya bantu orang perlahan-lahan. Waktu tu saya dah dapat about 80% pulih. Saya bantu kawan-kawan. Dan masa tu sampai sekarang lah. Sampai sekarang I can consider that myself free from anxiety disorder tu. Kan macam anxious tu memang ada je. Anxious macam seorang yang, sebab saya seorang yang highly sensitive person. Saya seorang yang high empathy. And orang-orang yang highly sensitive and high empathy ni, dia punya perasaan worried dia memang akan tinggi daripada orang lain, orang normal. Dan apa lagi? Overthinking pun saya orang yang macam tu. So but benda tu dia tidaklah lagi mengganggu kehidupan saya, yang sampai saya tak boleh nak buat kerja ke, sampai tak boleh nak menjalankan peranan saya sebagai manusia ke. Dia tidak mengganggu lagi. So setakat anxious thoughts tu ada je, but now I know how to overcome dengan keadaan tu. And this is the things yang saya share pada kawan-kawan. Okay, so that dia dapat bantulah. So kalau ada siapa yang sudi nak join learning and sharing session secara personal, boleh pergi kat page saya dan klik link Google Form tu, sebab dekat situ semua information ada. And yes, benda ni memang berbayar, because dulu saya memang buat secara free saja, but then bila saya dah dinasihatkan kan oleh guru-guru, cikgu-cikgu saya, dan dia kata macam these things kena ada juga kena memerlukan fees, sebab kita nak you all commit. You all commit. Bila you all dah bayar tu, you all kena commit dengan session tu. Jangan kata kadang-kadang bila kita buat free ni, orang tak akan hargai. Jadi bila kita dapatkan bayaran tu, orang tu akan rasa macam, oh aku dah bayar ni, so aku kena juga commit. Itu sebenarnya kita nakkan komitmen you all. That's why benda ni bercharge. Okay, so jangan kedekut dengan ilmu. Okay, just kalau untuk kebaikan kita, don't worry. Kadang-kadang kita boleh je spend time, duit, dengan beli macam-macam berkualiti untuk diri kita. Tapi untuk ilmu, why not? Kan, untuk ilmu, untuk diri kita balik, untuk kehidupan kita balik. So boleh join session tu. Okay, setiap Jumaat dan Sabtu. And then yang untuk group, setiap 26 hari bulan. So 26 Oktober ni insyaAllah kita buat lagi. So kalau siapa yang nak join, boleh pergi kat page saya dan klik link pada yang group punya. Dia punya dia punya poster tu yang warna hitam, golden black, yang tu. Itu ada link untuk group. So yang tu 26 hari bulan, you boleh join. Dengar-dengar dululah. Dengar-dengar dulu. So kat situ you akan dapat tangkap sebenarnya apa yang saya akan cuba sampaikan. Okay, so again saya dah kongsikan apa yang saya dah kongsikan. Okay,
kalau ada apa-apa salah silap kata-kata saya yang saya kongsikan, saya minta maaf, dan harapnya apa yang saya kongsikan dapat memberi manfaat dan you all dapat terus termotivasi, terinspirasi dan dapat terus meneruskan kehidupan dengan lebih baik, lebih sihat, lebih bertenaga, bersemangat. Okey, dan dapat akhirnya mencapai tujuan hidup yang sebenar. Okey. Akhir kata, thank you. Okey. Please share, please like video, semoga dapat orang lain juga dapat manfaat sama. Okay, so take care of yourself always. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.